Eh okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh kepada Nur Fakihah yang ada seorang je pun. So minta uh, baca doa selepas kita baca Fatihah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim yaumiddin. Iya kana udwa iya kana ihdinas siratal mustaqim

sini okay. Allah wahid wahid ondatan saya yang kita Allah kita mulalah eh. So hari tu kita dah berhenti dekat tajuk uh, apa ni Faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas So minggu ni kita terus sambung kepada Apakah itu contoh-contoh eksperimen So kalau kita buat ulang kaji Kita dah bincang sebelum cuti hari tu Kita ada lima eh Pertama adalah size So bila sebut size dia akan menyebabkan dengan Jumlah luas permukaan So dalam bahasa Inggeris dia adalah Surface area So, bila luas permukaan dia tinggi, so size dia uh, smaller lah. Uh, sebab dia adalah inversely proportional. Okay, ini adalah uh, faktor yang pertama iaitu size. Yang kedua adalah kepekatan. Okay, so kepekatan dia semakin tinggi maksudnya dia adalah di kadar ti nak balas pun tinggilah. <coughs> so ni adalah anda punya directly proportional berkadar langsung atau berkadar terus. Okey. Seterusnya adalah anda punya tekanan. So tekanan biasa dalam istilah sains atau kimia kita guna simbol P lah iaitu pressure. So tekanan tinggi maka kadar pun tinggilah. Kadar tindak balas tinggi. Seterusnya yang keempat adalah anda punya mangkin atau dalam bahasa Inggerisnya adalah catalyze. Okey. Merendahkan tenaga pengaktifan sebab kalau kita belajar dia akan ada macam ni lah. So dia akan membentuk alternative pathway. Dalam bahasa Inggerisnya kita panggil alternative pathway. Ini bila anda belajar dalam chemical equilibrium, dalam anda punya tindak balas uh, kinetik anda akan belajarlah alternatif pathway ni. So dia ada istilah keyword dia adalah lowering. Okay. So bila ada mangkin maka kadar nak balas tinggi ataupun dia lebih cepat lah. Selepasnya adalah suhu atau temperature. So suhu adalah kalau kita belajar fizik adalah source of energy lah. Adalah satu sumber tenaga dan bila tenaga kita berikan tinggi pada molekul atau atom Maka dia akan ada kinetik yang tinggi So uh, bila kinetik dia tinggi Maksudnya tenaga yang kita berikan tinggi Bermaksud suhu pun tinggi Maka kadar tindak balas pun tinggi Maka dia punya tu adalah Directly proportional So yang ni adalah ulang kaji sahaja eh. Okay ini adalah contoh eksperimen yang melibatkan faktor size lah. Yang kalau kita tengok pada diagram tu, uh, kita ada ketulang marmar uh, ataupun bahasa kimia dia kita panggil kako, kalsium karbonat yang kita apa campur sekali dengan HCl dan kita letakkan dalam kalalangkun, ada salur penghantar dan gas CO2 yang terbebas, kita kumpulkan dia di dalam anda punya, uh, apa ni kita panggil, apa, buret. Okay, tapi buret tu kita pasang dalam keadaan terbalik lah sebab kita nak kumpul gas yang terbebas tapi kena ada dalam besen air lah uh, sebab kita nak kumpul gas. Okay, so... Uh, apabila anda punya ketulan marmar ni kita ketuk dengan losong batu atau mortar dan bila saiz dia kecil bermaksud luas permukaan dia tinggi maka cepatlah kita dapat kumpulkan anda punya uh, gas CO2 so hipotesis adalah semakin kecil ah uh, saiz semakin tinggi kadar tindak balas uh, yang ni adalah anda punya inversely lah berkadar songsang. song Saiz -song. uh, semakin kecil. Uh, rate adalah rate reaction eh. Semakin tinggi. So, dia adalah inversely. Atau rea uh, reaction rate. Okay. Okay, pemboleh ubah ni saya rasa boleh baca sendiri. Radas bahan seterusnya adalah prosedur. Uh, sebab kita kalau ada video dia Bolehlah kita tengok dekat YouTube. Cuma untuk slide PowerPoint ni saya hanya go through sahajalah. sebab kita nak tengok bagaimana kita boleh set up uh, eksperimen apa di dalam makmal. Okay. Seterusnya adalah faktor yang melibatkan kepekatan. So kepekatan ni senang sajalah. Kita letakkan kertas putih yang ada bertanda X. Uh, lepas tu kita letakkan sodium thiosulfate. Dan mata kita adalah datang daripada arah atas. Okey. Tegak kepala kita dengan anda punya. Uh, kelalang kon Dan anda campurkan sodium thiosulfate. Uh, kalau bahasa Inggeris dia sodium lah kan. Dengan sulfuric acid. Dan kita lihat bagaimana kepekatan mempengaruhi kadar tindak balas. So, hipotesis dia semakin tinggi ke pekatan. Uh, okay. Uh, yang ni pun kalau kita melihat pada uh, masa. So, semakin cepat maka dia berkadar terus lah. Uh, rate. Uh, reaction rate lah. Reaction rate. Pun tinggi lah. Maksudnya masa semakin singkat. Maksudnya anda punya tanda X ni. Dia bukan hilang tapi tidak kelihatan sebab anda punya larutan tu telah bertukar daripada colorless. Tidak berwarna bertukar menjadi uh, chalky, cloudy atau milky. Ha, maksudnya kalau kita campur je tak payah kacau pun dalam masa 2-3 saat dia dah bertukar menjadi uh, keruh. Ha, maksudnya itu adalah tindak balas yang melibatkan kepekatan yang tinggi lah itu okay, secara teori dia. Okey. Ah yang ni pun samalah, iaitu ada pemboleh ubah, ada bahan radas dan juga prosedur. Ah yang ni simple aja. Kita campurkan dua bahan tu. Ah lepas tu kita ah goncang. Kalau dekat matrikulasi tu kita ada alat yang ah magnetic stirrer nama dia. So kita letak dia punya magnet tu, dia bentuk dia warna putih pendek dalam lebih kurang uh, seinci besar dia dalam bentuk kapsul lah atau saya panggil dia pil atau penedol. Uh, lepas tu kita on dan dia akan berputar lah. Uh, so kita tak perlu nak guna cara manual. Okay. Yang penting anda rekod dan catat masa dan ulang eksperimen menggunakan kepekatan yang berbeza. Uh, contohnya kalau anda nak kata, katalah kita ada lima kali uh, eksperimen ni. Pertama kita guna kepekatan. Okey dua uh, poin. Okey, dua poin pula. 0.2 mol dm minus 3. So, kita kurangkanlah Dia jadi 0.0 berapa lagi kan? Ha, uh, 0.16. Okey, unit samalah. Lepas tu kita guna 0.12. Lepas tu kita guna lagi. 0.08. Dan ais sekali mungkin kita boleh guna 0.04. So cara dia macam mana? Ha, mudah saja anda campurkan sahaja dengan air suling. So bila anda campur dengan air suling anda boleh guna formula dilution lah. Iaitu formula pencairan iaitu M1V1 sama dengan M2V2. Okay, sebab kita nak dapatkan yang M2 ni Okay Nanti kita boleh set lah Berdasarkan berapa Yang anda campurkan dengan Anda punya air suling tu Mungkin anda campurkan dengan 10 mil Dengan 20 mil 30 mil Okay, tu contoh dia lah Okay, seterusnya adalah Faktor suhu Okay. So faktor suhu ni maksudnya kita kena panaskan lah anda punya kedua-dua uh, bahan tadi. Okay. Uh, so uh, oh ni kepekatan lagi ni. Ni salah ni. Uh, sebab dia masih yang sama. Okay ni pun dimanipulasi suhu tapi dia punya uh, gambar dia macam sama macam tadi kan. Sebab hipotesis dia ni Kena tukar lah ni. Semakin tinggi suhu, semakin singkat masa yang diambil. Maksudnya larutan tu kita aa, panaskan lah ataupun kita rendam dalam aa, water bath. Water bath ni takung air panas lah. Aa, mungkin tak tahulah kat sekolah ada ke tak tapi biasa dekat matrik, setiap makmal dia memang ada water bath. Kita tak ada guna pemanasan direct, kita guna cara indirect. Okay. Apa boleh ubah macam biasalah. Okey. Bahan radas. Okey. Uh, maksudnya kalau suhu anda semakin tinggi. Bermaksud anda punya tanda X tu semakin cepat hilang lah. Ataupun tidak kelihatan. Dekat sini kita dah. Uh, apa tu set suhu anda iaitu perbezaan dia setiap suhu adalah dalam 5 Degree Celsius saja iaitu 40, 45, 50 dan 55. Haa ni kita panggil dia apa? Warm water lah. Warm water. Ataupun dalam bahasa kita panggil air suam. Atau suam-suam kuku lah. Suam-suam kuku. Haa ni antara ni lah. Maksudnya dia tak terlampau panas. Tak terlampau sejuk. Dia tengah-tengah. Okey tapi kalau dah... 50 ke 55 ni saya rasa rasa jugalah dia punya panas dia tu. Okey, sekarang kita nak tengok pula faktor mungkin atau catalyze. So, kita uh, letakkan apa tu? Uh, hydrogen peroksida. Okey. Cuma gambar dia tak ada eh. So, uh, kalau mungkin ni dia cuma mempercepatkan kadar tindak balas saja. Dia tidak mempengaruhi uh, amount kita punya produk yang terhasil Maksudnya kalau kita tak gunakan uh, Mungkin uh, Produk dia sama Contoh kita dapat uh, 10 mil Tapi kalau kita guna mangin uh, 10 mil tu sama Cuma kalau tadi ambil masa 1 minit uh, Yang ni mungkin Lebih cepat berkurang menjadi 30 saat lah Ha, begitu dia punya secara teori dia Okey sebab dia tak ada diagram So saya hanya boleh bercerita secara verbal sahajalah Okey Okey aplikasi yang mempengaruhi kadar tindak balas dalam kehidupan seharian Okey kalau kita faktor saiz Sebenarnya lebih kepada memasaklah Supaya makanan yang kita masak tu lebih cepat Dan dapat menyimakkan penggunaan Gas memasak Sebab bila Gas memasak Dia menyebabkan Faktor kewangan Faktor kos Iaitu duit Okey uh, Ubat ni uh, Biasanya Ada setengah ubat tu Kita kena tumbuk dia uh, Tumbuk maksudnya Supaya dia lebih senang Larut dalam air uh, Kalau tak percaya Pergi makan Panadol tu Jangan terus telan Tapi Anda ketuk dulu Jadikan serbuk Terus Masukkan dalam air Terus minum ha, uh, pun boleh juga tak ada masalah. Okey. Seterusnya adalah faktor suhu. Okey. Uh, kalau kita basuh baju dengan air yang panas. Okey. Uh, dia akan lebih cepat bersih kot. Sebab kita jarang kat Malaysia digunakan air panas lah. Kita biasa guna air pipe biasa saja. Suhu uh, apa suhu bilik lah. Okey. Seterusnya untuk memasak juga. Pada suhu yang tinggi Maksudnya kita menggunakan Periuk bertekanan tinggi lah Iaitu uh, Pressure cooker uh, Sebab tu ada istilah yang kita kata Apa Biryani gum uh, Sebenarnya rahsia memasak dia adalah Pada tekanan uh, Eh bukan tekanan Pada suhu yang tinggi lah uh, Sebab kita tutup uh, Kita tak bagi uh, Apa Suhu dia terbebas keluar Okay Seterusnya adalah pada faktor kepekatan, concentration, iaitu aa, kalau anda punya hujan asid itu kepekatan dia tinggi, maka dia akan mempengaruhi aa, besi pada bangunan di kawasan perindustrian. Lah. Okey. Maksudnya dia lebih cepat karat. Aa, mungkin begitulah maksud ayat yang saya paparkan di PowerPoint ini. Seterusnya adalah pembakaran petrol di dalam enjin kereta. Ah ha, yang ni aa, mungkin kalau petrol anda tu menggunakan yang ron tinggi ke macam mana okey dan kita mampatkan dalam enjin so dia akan aa, mudah terbakkalah. Okey dan menghasilkan tenaga yang lebih untuk enjin dan juga kereta anda. Sebab tu kita kena mampatkan supaya bila kita mampat maksudnya kepekatan petrol pun tinggilah di dalam enjin tu. Sebelum berlakunya pembakaran. Okey seterusnya adalah faktor mangkin. Okey. Kereta moden dipasang untuk mengurangkan pencemaran udara. Iaitu anda punya katalitik. Ha, kita panggil katalitik lah. Ha, dia biasa letak pada exhaust. Maksudnya dia menukarkan gas yang berbahaya SO2 dan juga CO tu uh, CO kepada CO2. Yang SO2 tu uh, dia tukar kepada gas yang lebih selamat lah. nanti uh, nanti kita boleh rujuk daripada internet. Okey, pembuatan alkohol, uh, biasa kita guna enzim yeast lah. Uh, biasa kalau anda beli tu uh, apa tu mauripan eh. Uh, tapi kalau bahasa mudah dia kalau kita buat tapai ke apa Ha, itu adalah kita panggil ragi ha, Itulah dia punya aplikasi dalam kehidupan seharian Okay sekarang kita nak belajar apakah itu Collision teori atau teori pelanggaran dalam tindak balas kimia Sebab dia mempengaruhi anda punya aa, Kadar tindak balas Okay ini adalah dia punya definition dia Okay, start daripada sini eh. Definition. Uh, bahan tindak balas mesti berlanggar satu sama lain untuk tindak balas berlaku. Uh, kalau dalam bahasa Inggeris dia kena collide each other lah. Collide pula, sorry. Collide. Uh, collide each other. Okay. Seterusnya, point nombor dua. Uh, pelanggaran bahasa Inggeris collision eh. Collision. Collision. Okey, disebut pelanggaran berkesan dengan syarat dia menghasilkan tindak balas kimia. Sebab kalau dia berlanggar pun, tak berkesan, tak menghasilkan sebarang tindak balas. Okey, so dalam bahasa Inggeris, dipanggil effective collision. Okey, seterusnya, kadar tindak balas bergantung kepada frekuensi pelanggaran berkesan. Frekuensi ni kalau cakap bahasa Melayu, bahasa mudah dia adalah kekerapan. Ha, kekerapan. Sebab kalau kita belajar bahasa, dia ada apa? Ha, selalu atau banyak. Lepas tu, kadang-kadang. Macam -kadang. ha, cerita Firamli kan? Ha, lepas tu, jarang-jarang. Ha, dan sikit-sikit. Ha, kejap ada, kejap tak ada lah tu. Ha. So, maksudnya frekuensi tu merujuk kepada kekerapan. Maksudnya aa, pelanggaran berkesan tu dalam aa, jumlah yang tinggi lah. Begitu maksud dia. Dan tenaga pengaktifan iaitu EA. Eh, ataupun activation energy. Aa, ni adalah definition dia. Tenaga minimum yang diperlukan oleh Zara bahan untuk bertindak balas. Ataupun kalau anda refer dalam buku Rujukan Bahasa Inggeris, dia kata... Minimum energy required to initiate reaction to occur. Ha, uh, boleh dapat eh. Minimum energy required. Ha, uh, ni keyword dia lah semua ni. Ha, uh, minimum energy tu keyword nombor satu. Uh, ha, yang kedua uh, keyword nombor dua lah. Ha, uh, yang ni kita panggil sebagai uh, required dalam bahasa Inggeris. Uh, to initiate. Okay. To initiate maksudnya memulakan Tindak balas lah. Ha, mungkin kita boleh tambah perkataan di sini. Initiate. Ha, bahasa Melayu kita panggil memulakan lah. Okay, sebab benda ni kita boleh cari sini pada internet. Ha, so kalau ada sebarang ha, ketidakfahaman ke apa boleh buat rujukan kendirilah daripada internet. Ha, kalau tak faham juga baru kita discuss bersama-sama. Okay ini adalah raja yang saya lukis tadi. Okey, uh, ni adalah tindak balas eksotermik. So eksotermik ni anda tak belajar lagi. Anda akan belajar uh, semasa tingkatan lima lah. Okey, so sebenarnya eksotermik adalah tindak balas uh, negatif iaitu uh, release heat. Uh, macam nak ingat? Anda ingat exhaust. Okey, exhaust apa fungsi dia? Pada kenderaan, motor, kereta, lori. Uh, buang asap kan ha, tempat asap keluar ha, so samalah tu so exa adalah tempat keluar okey so bahan tindak balas dalam bahasa inggris adalah reactant lah ah ha, reactant biasa kita guna simbol a campur b lah maksudnya a tu bukan b b tu bukan a ha tolong faham ha dia bukan benda yang samalah okey so terangkan pengkajian so ingat simbol dia adalah ea a tu adalah energy A kecil adalah activation. Ha, sebab kita tahu pengaktifan dalam bahasa adalah activation. Okay. So, hasil tindak balas adalah anda punya ha, reactant lawan dia produk lah, hasil. So, anda akan dapat C plus D lah. Ha, biasa kita guna simbol C plus D. Cuma anda kena balance kan lah. Ha, dia punya stoichiometry dia, bilangan mol, berapa mol A, berapa mol B. Berapa mol C Berapa mol D. Yang tu kena balance kan Dengan lengkap dia punya phase lah uh, With phase Phase uh, atau fasa dia lah Some Ada pepejal, uh, Bahasa Melayu dia solid lah uh, Aqueous uh, Bahasa Melayu dia AK Atau liquid uh, Liquid uh, Bahasa uh, Melayu dia CE kan Cecair Okey, haba dibebaskan sekitar menyebabkan jumlah hasil tindak balas lebih rendah daripada jumlah tenaga bahan tindak balas. Sebab kita kalau tindak balas EXO ni kalau kita pegang gelas tu atau beaker kita rasa panas kat sini. panas maksudnya kalau anda pegang dengan tapak 1, 2, 3, 4, 5. Dengan tapak tangan tu anda rasa panas lah. Okey. So yang naik macam uh, tinggi sikit ni macam bukit jugra. Uh, tu kita panggil tenaga pengaktifan. Okay. Okay. Yang ni pula adalah untuk contoh profil tenaga endotermik. So uh, kita ingat satu point je lah. Kalau exo tu uh, bebas haba. So endo adalah absorb. Absorb maksudnya dalam bahasa Melayu kita panggil serap haba lah. Okey, so bahan tindak balas sama macam tadi iaitu reaktan. dan anda punya hasil mestilah anda punya produk lah. Okey, haba diserap. So, keyword dia adalah haba diserap. Okey, dari uh, persekitaran lah. Bukan dari sekitar, dari persekitaran menyebabkan jumlah tenaga hasil tindak balas lebih tinggi daripada jumlah tenaga bahan tindak balas. Ha, maksudnya kalau anda kata tenaga dia ni 10 ha, sebab dia absorb pada luar tu bila kat sini katalah ha, 40. Ha, macam itulah dia punya secara teori. Okay. So yang ni adalah anda punya ha, activation energy lah. Ha, ni, ujung ke ujung ni. Oh, sorry. Ha, saya kena buat garisan betul-betul eh ha. Okay So nanti kalau anda ada tu Guna pemaris lah Biar nampak cantik sikit Anda punya garisan tu Okay Orientasi pelanggaran Yang kita nak discuss adalah uh, Pelanggaran berkesan Ataupun effective collision Okay Zarah perlu berada dalam orientasi yang betul untuk menghasilkan pelanggaran yang berkesan. Okey, kita ambil contoh dua molekul tu pada arah kiri dan arah kanan. Okey. So, dia akan menghasilkan aa, produk lah di sebelah kanan ni. Oh, sorry. Dan dia akan aa, membentuk Uh, hasil iaitu satu daripada yang warna hijau dan satu lagi yang warna pink tu lah. Uh, bila orientation ni betul, bermaksud dia akan menghasilkan produk lah. Maksudnya kalau orientasi dia tak betul, maksudnya tiada tindak balas yang berlaku. Okey. Pelanggaran berkesan dan kadar tindak balas. Okey, lebih tinggi Uh, frekuensi pelanggaran berkesan Lebih tinggi kadar tindak balas So kalau nak senang ingat Kita guna simbol je lah uh, Kulit dalam bahasa Inggeris Effective Frequency Collision Okay EFC uh, Increase atau lebih tinggi So rate adalah Tinggi So kita buat macam ni je So tak perlu nak salin ayat yang panjang panjang Dekat saya punya slide powerpoint tu Okey, kita ulang balik eh. Efektif frekuensi collision increase atau lebih tinggi. Uh, kadar tindak balas ataupun rate increase lah. So, ni adalah directly proportional. Okey. Sekarang kita nak lihat pula pada kesan kepekatan. So, simbol kepekatan adalah bracket begini. Pada rate. Uh, sebab senang kita nak ingat dalam bahasa Inggeris eh. Rate. Okey. Okey. Ya ni sama je lah. Ha, dia cerita pula kalau lebih rendah, ha, EFC tu maksudnya lebih rendah lah. Sebab kita dah tahu dia punya correlation atau hubung kait dia adalah berkadar terus atau berkadar langsung, directly proportional. Okay, kepekatan. Okay, kalau kepekatan dia rendah, maksudnya kurang pelanggaran. Maksudnya kekerapan dia kurang. Tapi bila kekerapan tinggi, maksudnya banyak uh, molekul di dalam larutan tu, maka banyaklah berlaku pelanggaran. So, ni juga adalah directly proportional lah. So, kalau kita ambil dia punya correlation dia adalah, uh, okay, concentration higher, okay, So collision Okay kita ambil lah efektif uh, Oh tak ada kena mengena eh Sebab kita nak cerita pada rate je kan Okay Okay saya buat yang baru Kepekatan tinggi berkadar terus dengan rate uh, So Concentration increase Rate pun increase lah Sebab banyak berlaku pelanggaran So Bolehlah salin anda punya diagram ni. Mungkin ada di dalam buku teks. Saya kata empat yang anda ada tu. Okay, uh, seterusnya adalah. Ya, yeah, saya. Uh, boleh tak uh, ulang uh, kan. Uh, pergi ke slide yang orientasi pelanggaran tu. Ni? Ah, ya, yeah, sekejap eh. Okay, dah set. Oh, nak snapshot je lah. Ah, ya. Yeah. Ah, okay. Okay. Okay, seterusnya kita sambung lagi eh. Okay, size ni kita dah tahu. Kalau dia punya size dia kecil bermaksud dia punya surface area dia besar. So, bila surface area dia besar maksudnya surface contact area dia pun besar. So, lebih cepat berlaku tindak balas. So, bila lebih cepat berlaku tindak balas maka rate pun lebih tinggi lah ha, dia punya cerita dia. Ha, yang ni kena ingat satu-satu ni. Kalau boleh buat dalam bentuk uh, flowchart. Ha, siapa yang nak jadi jurutera, ha, dia kena mahir membuat flowchart. Ha, biasa flowchart tu start pada start lah kan. Ha, start. Mungkin bentuk bulat kot. Atau lonjong. Okay. Size dia nak balas kecil. Size smaller. Ha, so anda buat macam ni lah. Okay. Lepas tu apa yang berlaku? Uh, surface area kan. Okey, surface area bertambah. Okey, lepas bertambah. Okey. Yang ni adalah surface contact. Uh, pun increase. So, seterusnya adalah uh, frekuensi. Uh, effective. Free, uh, frequency. frekuensi frequency effective collision. Ah uh, FEC lah senang sikit. Ah uh, mungkin anda susu, boleh susun balik. Increase guna up arrow eh. Okay, sebab saya gabungkan dua ayat ni. Okay. Sebab dia bezanya antara perkataan berkesan saja. So kita gabungkan jadi satu to in one. So frequency of effective collision increase. So as conclusion. ah uh, three dot eh. 3 dot ni dah bentuk triangle. So, rate bertambah. So, bila kita cerita rate, sebenarnya rate adalah kadar untuk apa? Kadar tindak balas. Ha, yang tu anda kena betul, betul faham lah sebab kita nak mudahkan cerita. Rate adalah kadar lah. Ha, sebab dia per masa. Cepat atau lambat. Tapi kalau anda nak shortcut lagi, anda boleh guna R besar saja. Cuma kalau kita guna R besar, kita takut kita tertukar dengan istilah reactant. Bahan tidak balas So kita tulislah Secara Full word Dalam perkataan yang Penuh atau ejaan penuh Okay Sekarang kita nak tengok pula Kesan uh, Suhu Atau temperature Okay yang ni pun sama Kita boleh Buat dalam bentuk Macam tadi Iaitu anda punya Follow chart Okay mula daripada start lah Mula Okay apa yang mula? Suhu bertambah. Ha, anda baca satu-satu daripada atas. Okey. Yang kedua ni apa? Okey. Kinetic energy. Ha, kalau anda, oh ni ada arrow eh. Tertinggal. Kinetic energy. Bahan tindak balas bertambah. Ha, sebab bila kita cerita rate of reaction, kita tak tengok pada anda punya produk. Ha, itu satu clue dia. Kita hanya tengok pada reactant saja. So, reactant duduk sebelah mana? Kanan ke kiri? Kita hanya lihat yang di sebelah kiri saja. So, yang produk, kita nak buat apa? Kita abaikan lah sebab untuk anda punya ROR ni, rate of reaction, kita hanya melihat pada uh, belah kiri iaitu anda punya reactant. Okay? Lebih banyak zara bertenaga untuk mengatasi tenaga pengaktifan. So, istilahnya adalah uh, to overcome lah so saya guna istilah OC eh. Overcome uh, activation energy. Overcome EA eh. Okay. So frekuensi pelanggaran berkesan. Uh, efektif uh, frekuensi efektif collision also increase eh bertambah ah uh, patu at the end as conclusion oh sorry dah tak boleh nak tulis kat situ eh. As conclusion, rate bertambah. Ada ha, seolah-olah macam, okay. Ha, semuanya adalah directly proportional. Ha, itu sajalah. Okay, yang penting yang ni adalah, apa saya tulis ni? DC eh. Zarah bertenaga. Ha, nanti anda carilah anda punya short form sekali sebab ha, uh, ni overcome. Uh, overcome tu maksudnya mengatasi lah. Ha, uh, ni overcome eh. Saya tulis dalam kadang penuh. Overcome. DC pula. Dia OC tu. Ni O eh. Bukan D. Nampak macam D kan. Okey lebih banyak uh, Zarah bertenaga yang boleh mengatasi tenaga pengaktifan. Okay, so anda guna simbol-simbol macam ni lah. Lebih mudah untuk anda uh, buat ulang kaji. Sebab kimia ni bukan kita nak baca. Kita baca kalau kita nak membuat references sahaja. Okay. Selanjutnya so, adalah kepekatan. So sama juga macam anda punya faktor apa tadi suhu dan juga uh, size. Sekarang kita nak pergi kepada kepekatan. Ha, macam biasa, mula dengan start. Sebab biasa, mula daripada atas lah kan. Okey, apa yang anda nak mulakan? Keperkatan bertambah. Okey. So, apa yang berlaku? Uh, yang ni, dia punya keyword dia. Eh? Bilangan zarah per unit isi padu. So, isi padu dalam kimia, dia punya simbol dia adalah V. Volume. Dia sebenarnya rapat ni isi padu ni dia bukan bukan ada gap macam tuan dia ada space dia sebenarnya rapat. Okey. Okey dalam bahasa Inggeris adalah a uh, number molekul per unit per volume uh, per v lah. Okey increase And then, next adalah kita punya... Uh, yang ni pun saya gabungkan sekali lah. Lebih mudah untuk kita punya kefahaman. Sebab bezanya kat sini je. Okay. Efektif. Uh, frequency. Eh, frequency effective collision increase. FEC eh. Uh, increase. So... As conclusion, at the end of the day, so rate increase. Pun sama je lah. Semuanya adalah directly proportional. Sebab kalau anda check, semuanya adalah bertambah, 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 bertambah dan akhirnya pun bertambah. Dia tak ada yang inversely proportional. Ha, yang tu anda kena ingat lah. Okay. Sekarang kita nak pergi pula kepada faktor tekanan atau pressure. Yang ni pun sama je. Sebab nanti anda akan ulang balik dalam syllabus matrikulasi eh. Dalam tajuk ke-6. SEM 1, Kimia Fizikal iaitu uh, Chemical Equilibrium. Anda akan belajar balik. So anda ingat balik lah apa yang saya dah ajar sekarang. Okay. So macam biasa mula daripada start. Okay. So bila start. Ha, tekanan tu guna simbol P besar sajalah. Okay. Pressure. Okay. Bila tekanan, dia sebenarnya lebih kepada gas eh. Ha, untuk uh, solid, tak boleh. Untuk liquid pun, tak boleh. So, biasa tekanan hanya untuk gas sahaja. Ha, tolong ingat dalam kepala anda eh. Tekanan untuk gas sahaja. Pressure. Sebab tu dia ada silap PG. Dan anda form 4 pun anda ada belajar boils. Boys Law kan? Charles Law. Okey. Kita akan belajar lah yang dulu saya pernah bagi tahu. Kita akan belajar ideal gas law IGL iaitu PV sama dengan nRT. R ni adalah anda punya gas constant. Ha, saya bagi tahu awal, awal ni nanti anda masuk matrix senang sebab anda pernah dengar istilah PV equal nRT. So, gas constant tu 0.08206. Ha, nanti dia ada cerita dia lah. Ha, saya tak ada lah terang kat sini detail. Just bagi anda prior knowledge. Supaya bila anda masuk matric nanti dalam kimia, anda dah pernah dengar, dah pernah tahu dan tahu nak guna IGL ni. Ha, ideal gas law ataupun persamaan gas unggul lah dalam bahasa Melayu. Okay, so... Apabila pressure bertambah, so apa yang berlaku? Dia sama macam tadi tu. Cuma yang ni zarah, yang ni kena tambah perkataan gas lah. Okay. Number molekul per volume. Kalau anda nak guna isi padu, lambat kan? So kita guna simbol V sahajalah. So bila anda baca adalah bertambah. So anda guna up arrow. Okey. So yang ni pun macam biasalah saya gabungkan saja sebab dia hanya beza dekat perkataan berkesan saja ni. Okey. Uh, frequency effective collision FEC eh. Increase. So at the end of the day macam biasa buat anda punya titik tiga segi ni iaitu anda punya rate increase. Sebab kalau anda double check balik semuanya adalah bertambah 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 dan juga bertambah so semuanya adalah directly proportional. Cuma kalau anda rajin nanti tolong double check dengan buku teks anda. Kalau ada sebarang kesilapan pada saya punya set powerpoint ni tolong maklum segeralah pada saya. Takut nanti anda confuse pula. Tapi apa pun yang betul adalah anda punya buku teks. Itu adalah sebagai bahan ataupun sumber rujukan anda yang paling utama. Okey. Seterusnya adalah kesan mangkin uh, ke atas kadar atau rate. Si nak balas? Okey. Apabila kehadiran mangkin, okey, hanya menyediakan lintasan alternatif dengan merendahkan tenaga pengaktifan. So kalau dalam bahasa Inggeris dia lebih senang ingatlah. Bagi saya, okey. So menyediakan tu adalah Provide Lintasan alternatif tu adalah Alternatif Alternatif ni sebenarnya pilihan tau Dalam bahasa Melayu Pathway ha. So lintasan tu dalam bahasa Inggeris adalah Pathway So merendahkan tenaga pengaktifan By lowering ha. So by lowering tu anda guna simbol Anak panah bawah EA lah Activation Energy Okay, boleh dapat eh. Okey, so bila dia dah dapat merendahkan anda punya tenaga pengaktifan, so lebih banyaklah more uh, substance or particle can achieve uh, dia guna istilah dia macam ni. Equal or higher than. Ha, uh, ni. Ni. Uh, ni. Ni kan sama dengan atau lebih besar kan. Ha, tenaga pengaktifan tu. Ni anda punya partikel lah. So zarah-zarah tu sebenarnya dalam bahasa Inggeris adalah partikel. Okay. So seterusnya bila dia dapat mengatasi tenaga pengaktifan ataupun overcome tadi tu. Ha, sebab kita cerita daripada segi kuantiti. Ha, dah cerita kuantiti baru kita cerita kualiti ha, ni. Ha, ni frekuensi pelanggan berkesan ataupun efektif Uh, uh, efek effect, apa efektif uh, frekuensi collision ni itu adalah anda punya kualiti okey so kalau yang ni pun kita tak ada buat dia punya apa kita kata Flowchart uh, flow chart tu so kita hanya buat dalam keadaan ayat dan saya dah tell, bantu anda untuk meringkaskan nota powerpoint ni so Uh, efek Ti frequency collision uh, bertambahlah sebab uh, dia dapat mengatasi dengan lebih banyak bilangan partikelu. So at the end of the day uh, rate increase sebab uh, semua faktor ni adalah untuk mencepatkan kadar tindak balas. Kita tak ada cerita untuk melambatkan tindak balas sebab salah satu sifat ahli kimia dia semua benda dia nak cepat ha, Sebab tu dia fikir macam mana nak bagi cepat ha, Kalau dia ada ubat atau formula Yang boleh menyebabkan dia cepat pandai ha, Dia pun akan buat benda tu ha, Tapi bagi saya nak pandai ni Dia tak ada cepat tak ada lambat Dia satu ada benda iaitu Kena berusaha lah ha, Kena masuk kelas online PDPR Kena banyak buat latihan ha, Itu je lah Okay Okay So kat sini adalah contoh laluan untuk anda punya Ini adalah anda punya apa ni Endo eh Eh endo pula Yang sebelah kiri ni exo Ah, uh, Yang ni adalah anda punya endo Okay So yang anda punya yang dot dot line ni <coughs> Dot dot line tu adalah anda punya garisan putus-putus eh Ah, uh, Itu adalah wave catalyzed uh, Dalam bahasa Inggeris kita panggil wave Catalyze. Ha, yang ni Without Without catalyze. Ha, ni maksud dia Lowering. Asalnya tinggi kan Dia punya EA dia tu ha, So bila ada mangkin kita Loweringkan dia. Ha, yang ni pun sama ha, Asalnya yang tinggi ni Okay. So bila kita guna Mangkin. Ha, dia dah Loweringkan. Dah me, Merendahkan Uh, so istilah dia lowering eh. Okey, ha, uh, dia dah labelkan untuk anda tu. Ini adalah exo dan ini adalah endo. Tapi walaupun saya tak label ke, saya tak explain tapi uh, anda sebagai seorang pelajar kimia yang belajar dengan saya Sepatutnya anda dah boleh tahulah Tengok saja graf ni kiri kanan dah boleh compare ha, uh, Kalau nak senang dah ingat satu je lah Anda nak ingat endo ke anda nak, anda nak ingat exo Ha, kalau macam ni anda ingat dia sebagai endo, ha, yang exo tu yang satu lagi lah. Ha, dia tak perlu nak ingat dua-dua sebenarnya sebab benda tu adalah opposite. Okay. Okay, so sekarang kita nak cerita dia punya delta H dia, iaitu ha, entalpi dia lah. So ni kita panggil entalpi lah. Ha, ni kalau anda dah belajar... Aras tinggi dalam bidang termokemistri, anda akan belajar berkaitan entalpi. Cuma saya nak cerita entalpi ni adalah heat content. Ha, dalam bahasa Inggeris adalah heat content, iaitu anda punya muatan haba. Dan dia ada, istilah dia specific heat content. Ha, specific heat content. Ha, nanti anda akan belajar lebih detail lah. Ha, so kalau dalam bahasa Melayu dia, specific heat content adalah muatan haba pendam, tentulah. Okey, kenapa dia negatif? Sebab dia release lah. Uh, sebab bahan tindak balas, dia punya haba dia lebih tinggi berbanding hasil. Okey, heat reactant higher than heat product. So, ke mana hilangnya produk yang daripada heat of reactant tu? Terbebas ke? Uh, release to uh, Surrounding lah Release to Surrounding eh Okay seterusnya Untuk anda punya Tindak balas endo uh, Yang ni Nak ingat dia adalah Absorb lah Okay so Bila dia absorb Maksudnya uh, Simbol dia Positive Delta H dia So yang ni Delta H dia adalah Negative sign Sebab dia adalah uh, release. Anda ingat perkataan release lah. Okey. Yang ni anda ingat perkataan absorb atas ni. Eh. So, mak. Dia absorb uh, harbor tu daripada mana? Daripada samalah lah. Environment. Ya, enviro lah. Saya guna short form saja. Okey. Yang ni lah masa ini kita panggil reaction pathway lah. Ataupun bahasa Melayu ni adalah lintasan tindak balas. Okay, so latihan ni nanti kita bincang daripada contoh soalan yang saya sediakan dalam anda punya buku apa tu? Buku warna hitam tu modul hard copy ataupun kita discuss yang daripada buku apa ni buku bukan buku apa soalan modul online tu yang saya bagi awal-awal bulan satu hari tu. Okay. Ha, nah, ni pun samalah. Kita ambil contoh soalan yang daripada buku lah senang. Okay. So dah tamatlah untuk anda punya uh, tajuk ni. So mungkin uh, kita boleh uh, bincang yang anda punya apa tu daripada modul. Boleh? Uh, modul yang online tu. Sebab yang tu saya tak ada soft copy dia. Ha, sebab benda ni saya record So bila saya record Maksudnya ha, Kita boleh tengok lagi lah Lepas ni ha, Setakat ni yang dapat join Ada berapa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6 Sebab mungkin anda datang pagi eh Untuk anda punya Apa tu Anda punya Vaksin betul ah. Uh ah. -uh. Ha. So, tak apa kita ada lagi setengah jam so masing-masing ada soalan modul tu eh. Ha, mari kita bincang bersama-sama soalan modul nak bincang soalan apa akhir tahun ada lagi satu tajuk kan. Ha. So kita tengok anda punya Modul kimia form 4 lah eh Sekejap saya cari dulu dia punya ni Okay Sekejap eh saya tunjukkan anda dulu Okay, nampak tak dekat skrin anda kadar tindak balas punya buku modul ni yang online. Yang apa yang soft copy? Respon seorang? Ada nampak tak? Nampak. Okay, so kita baca dulu nota ni sebelum kita bincang. Uh, sebab kalau kita dah habis uh, kita punya ni, kita bolehlah masuk bab yang terakhir. Lepas tu baru kita go back, kita fokus pada soalan pengiraan. Lepas tu kita akan buat sedikit perbincangan untuk anda punya soalan akhir tahun lah. PAT tu eh. Okay. Uh, yang penting anda tahu apakah itu kadar tindak balas ataupun rate of reaction. Yang ni hari tu saya dah bincang kan sebab saya nak conteng kat dalam ni pun tak boleh sebab benda ni adalah Copyright Tapi saya rasa Kalau saya Guna Yang satu lagi Boleh kot Saya guna Zodo eh okay, Yang ni saya pangkah dulu Sebab kalau saya tak guna Zodo Nanti saya tak, tak boleh Nak menconteng benda tu Ah, ha, Sekejap mana saya punya Zodo Okay ni Okay. Uh, Sekejap, eh, saya share dengan anda dulu. Okay, dah nampak, ya? Eh? Uh, yang ni saya rasa saya boleh conteng sikit-sikit. Okay, respon seorang. Nampak, eh? Nampak, nampak. Okay, terima kasih. So, untuk yang ni, uh, kita ulang baliklah. Sebab kita ulang kaji sebelum kita jawab soalan. Uh, perubahan tu kita guna simbol delta lah tiga segi ni. Perubahan bahan. So, bahan dalam bahasa Inggeris adalah reaktor lah. Atau tu kita guna simbol alias. Hasil adalah produk. Uh, reaction tu tak payahlah sebab kita tahu reaktor atau produk tu tidak balaklah. Uh, dengan masa per time. Uh, ni anda, adalah anda punya definition uh, ROR lah. Reaction rate atau rate of reaction. Uh, senang kan kalau kita belajar kimia gunakan simbol-simbol macam ni. Uh, lepas tu anda guna uh, kaedah core Cornell note taking system lah. Okay. Nah, uh, ni dalam bahasa Inggeris lah. Return or product. So, return simbol dia R. Uh, product simbol dia Haa senang macam tu With time maksudnya per time lah Okay sebab tu saya guna simbol Bahagi tu Okay So dia ada dua tindak balas lah Of course lah pertama cepat Yang kedua Perlahan Okay kebiasaannya proses dalam kimia ni Semua tindak balas dia cepat lah Hanya ada beberapa sahaja yang perlahan Okay so kita nak pergi kepada Kadar tindak balas purata So purata tu Bahasa Inggeris dia average Okay Dia punya formula dia Perubahan Kuantiti bahan Chain anda punya Rectan Bahagi dengan Masa Per time Senang Tak payah buat ayat panjang-panjang macam tu Sebab dia nak Average Okay Yang ni saya kena pangkah pula Nak turunkan ke bawah So, bila saya pangkah, hilang eh. So, anda kena cepat-cepat salin sikit. Okay, seterusnya yang nombor tiga adalah anda punya uh, apa tu, kadar tindak balas pada masa tertentu. Uh, dia punya istilah dia adalah specific time. So, terpulanglah ke anda nanti nak jawab bahasa, baca soalan bahasa Melayu ke bahasa Inggeris sebab saya rasa anda punya SPM atau akhir tahun dia dalam keadaan uh, bilingual lah. Bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Okey, cuma bahasa Melayu tu sebelah atas lah. Okey. So, dia punya formula dia adalah kecerunan bahagi dengan tangent lah. Okey. Okey, so tu dah habis lah. Uh, saya rasa untuk yang ni dulu kita pernah bincang kan. Boleh siapa-siapa respon tak anda punya apa soalan ni Kita dah punya jawab dulu kan Tapi ingat lagi Sekejap saya check dekat Saya punya handphone ni Sebab saya rasa saya ada Simpan kot dalam handphone anda ni Eh handphone anda pula Handphone saya ha, Cuba respon seorang Ada ke tak ada? Ah, ha, kelas. Mohon respon seorang. Kita dah bincang dulu rasanya kan. Saya pun tak ingat. Saya pun sedang mencari ni. Dia punya rekod-rekod ni. Tak ingat lah cikgu. Tak ingat. Sebab kalau boleh mana yang kita dah bincang tu kita skip je lah kan. Ha, tapi tak apa. Sementara tu anda pun ada dia punya soalan so kopi tu. So ha, bagi masa kat anda lah untuk menjawab dulu. Boleh? Ha, boleh ke tak boleh? Boleh. Ha, tak apa. Sambil-sambil tu anda jawab. Sebab saya pun kena juga refer pada dia punya contoh jawapan dia. Pada hanya memberikan apa contoh-contoh situasi dalam kehidupan seharian kan. Lagipun dia dah berikan contoh-contoh tu cuma kita susun je. Ikut jawapan dia. Okey, dia suruh kita a uh, tindak balas cepat, tindak balas perlahan. Okey. Nanti anda isi dalam ni eh. Dalam petak tu, ha uh, saya cuma bincang go through lah. Okey, untuk fotosintesis. Ha uh, siapa yang nak jawab? Cepat ke lambat? Lambat. Ha uh, ni, anda dah ambil subjek bio eh? Beta ke delta yang ambil bayu? Beta. Oh, delta dia ambil LK eh. So, saya nak guna perkataan apa? Slow lah. Eh, mana saya punya ni? Okay, so fotosintesis slow eh. Okay, untuk pengaratan. Slow. Okay, betul. So, nanti anda isi kat sini tau. Ha, contoh anda sini fotosintesis ah uh, dah punya karat okey buat simple simple je yang penting uh, objektif kita tercapai iaitu kita dapat belajar satu benda yang baru sebab tu kita belajar kimia pembakaran cepat ah uh, cepat atau fast lah ah uh, penguraian ganda dua ganda dua ni sebenarnya kalau kita belajar dalam organik atau tajuk form 5 tu carbon compound dia adalah Alkin lah ah uh, janda akan belajarlah Okey uh, Atau Alkena bahasa Melayu Cepat ke lambat ni? Lambat ha. Dia biasa Tidak bala kimia ni cepat uh, So ni fast lah Okey penapaian. Lambat lambat. Ha, lambat lah Sebab bila anda nak buat tapai tu Dia bukan boleh Seminit dua minit Cuba dah tanya orang yang jual tapai kat pasar tu. Berapa lama dia prepare tapai? Kalau saya tak silap, hampir satu hari tau. Sehari ke dua hari. Cuba tanya dia. Tapi kadang-kadang tak jadi tau. Tapai tu jadi basi. Saya pun tak tahu kenapa. <laughs> Mungkin ada salah teknik. Sebab tapai ni dia memerlukan proses yang sangat bersih lah. Baru dia dapat tapai yang sedap dan cantik. Okay, Pemendakan. Cepat. Ha? Eh, cepat. Ha, betul. Sebab bila anda kacau air milo tu kan. Anda letak air milo tu banyak. Air, -air milo. Serbuk milo. Ha, anda terus nampak milo yang tak larut tu. Jadi apa mendakan di dasar cawan kan. Ha, tu kita panggil. Anda punya larutan tu adalah super saturated. Ha, dia ada. Nanti anda akan belajar lah super apa benda semua tu. So dah settle yang ni eh. Okay kita pergi ni. Okay. Soalan yang kedua, uh, empat perubahan yang boleh diukur dalam suatu tindak balas kimia. Apa yang kita boleh ukur? Okey, saya tolong tuliskan untuk anda lah eh. Uh, nombor satu. Nombor dua. Nombor tiga, nombor empat. Sebab soalan dia memang dah bagi tahu empat. Uh, so, Maksudnya kalau dalam bio ke fizik, kalau kata empat, empat lah. Maksudnya kalau anda bagi kurang, aa, kurang lah markah. Ha, maksudnya kalau saya kata empat perubahan tu maksudnya empat markah. Ha, kalau anda bagi dua, dapatlah dua markah. Itu pun kalau dua-dua jawapan tu betul. Kalau anda bagi empat, empat-empat betul dapat empat. Tapi kalau anda bagi lima, jawapan yang nombor berapa salah. Uh, ha, katalah nombor dua ni salah kan. Ha, so saya tanda setakat empat yang pertama je lah. Yang istilahnya adalah first four only. Tapi jawapan yang kelima tu betul. So anda tak boleh kata walaupun jawapan anda empat betul. Tapi sebab yang kedua tu dah salah. Ha, saya hanya tanda first four. So anda dapat tetap tiga per empat. Ha, so dia kena ikut arahan jelas. Kalau dia kata empat, dia nak empat saja. Okay so dazan eh so kita bagi laluan sekejap sambil sambil tu anda boleh cari jawapan dululah untuk soalan nombor 2 tu dengan yang aktiviti tu Thank Okay kelas kita sambung balik eh setelah Abiyazan. Okay lepas ni kita semayang lah satu setengah. Okay sekarang kita nak mengira uh, berdasarkan jadual yang diberi. Okay ingat eh masa dia dalam minit dan isi padu dia dalam sentimeter padu lah atau sentimeter cube. Okay so 0.5 minit ni maksudnya 30 saat lah. Uh, 60 saat, 90 dan seterusnya. Dan isi padu dia tu dia dah berilah. Iaitu 7 cm padu, 14, 20 dan seterusnya. Okay, sekarang kita nak mengira bagi keseluruhan. So ingat lagi kan formula dia. Ha, siapa yang dah kira sementara kita tunggu azan tadi. Ha. Untuk keseluruhan. So macam mana? Apa tolak apa tadi? Oh besarnya. Sorry. Okey. Ha, mungkin yang ni kot. Okey. Ha, apa bahagi apa cepat. So yang penting bahagi masa kan. Ingat tak tadi yang mula-mula sekali yang kita bincang tadi. Isi padu kan. Perubahan isi padu bahagi dengan masa yang diambil kan. Time taken. Betul. Ha, siapa yang dah kira? Okey, perubahan uh, a kan. Okey, kalau salah nanti bagi tahu saya lah. So, uh, isi padu dia adalah 34. Okey, daripada kosong kan. Okey, so 34 tolak kosong bahagi a uh, 3.5 tolak kosong. Okey, siapa ada kalkulator tolong saya. Okay, unit, uh, apa ni, ni dalam sentimeter kan? Ha, ni dalam unit. So, samalah dalam fizik pun. Sentimeter m minus 1. Ataupun, anda boleh guna sentimeter per minit macam tu. Okay, kelas, siapa yang nak jawab? Jawab pada kalkulator. Sir. Ya. Yeah. Uh, jawapan dia 9.714. 9? 34 bagi 3.5, 9 eh? Ha, uh, ya. Yeah. Macam mana boleh dapat 9? macam sikit sangat je. Ya, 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 ya. Ke saya masa tu betul kan data yang saya masukkan tu? 34 bahagi 3.5. Oh, 9 eh. Jawapan yang lain? Ada dapat jawapan lain tak? Sama juga. Sama juga? Hmm. Sebab jawapan saya, jawapan dia lain lah. Okay, saya bagi jawapan saya dulu. Sebab ni data ni tak tepat lah. Dia bukan untuk yang keseluruhan ni. Okey, jawapan dia adalah 11.33. Okey, siapa yang dapat trace kat mana silap kita? Ada perasan tak yang kat sini sama? Kan? So, kalau anda tengok pada graf, ha, ni saya bantu anda lah. Ha, sebab kadang-kadang kita sebagai guru ni saja kita bagi jawapan yang salah supaya anda perasan yang benda tu adalah kurang tepat. Okay. So, bila dia dah sampai garisan yang lurus ni, straight. So, maksudnya tindak balas dah stop lah. Dah end lah. Ha, tindak balas dah stop. So, sebenarnya yang hanya berlaku tindak balas adalah daripada masa kosong sampai minit yang ketiga saja. So, maksudnya selepas tu iaitu pada minit ketiga sampai ke 3.5 ni maksudnya dah tak ada apa-apa ti nak balas. So sebenarnya bukan 3.5 sebab kita tak perasan dia dah berhenti semasa minit yang ketiga. So kat sini betul cuma dekat minit ni kita tukar jadi 3.0. Boleh? Okey, 34.0 bahagi 30 tolak kosong. Ha, so, bila anda tekan kalkulator, sepatutnya anda dapat jawapan sama macam saya lah. Okay, respon kelas. Dapat. Ah, ha, sebab mungkin kita tak perasan yang kat sini nilai dia sama. So, bila macam tu, anda tengok masa yang sebelum tu menunjukkan dia dah mencapai ha, uh, apa tu, tindak balas dia dah berhenti lah sebab semua kalau dalam bahasa mudah dia adalah all the reactant is convert to product. So, dia dah tak ada tindak balas dah. Okay, tak apa. So, kita learn from the mistake eh. Sebab anda belajar, saya pun belajar sama-sama lah. Okay, untuk dua minit yang pertama. Ha, so, apa nak bagi apa? Apa nak tolak apa? Cepat. Dia formula dia sama. Mesti dia permasa juga. Ha. Unit dia masih samalah yaitu CM M minus 1. Okay, so kalau 2 minit yang pertama, kosong hingga 2 je lah kan? Ha, okay, sebab ingat dia masih dalam minit. Ha, dia tak suruh kita tukar dalam saat ke apa ke. Ikut saja apa yang soalan tanya. So, 2 tolak kosong. So, 26.5 Tolak kosong Bagi saya kimia ni jangan takut salah Apa yang anda rasa betul jawapan tu anda kira dulu Bila anda dah kira-kira Dah semak jawapan Tak sama dengan contoh jawapan Baru kita double check Kenapa kita tak dapat jawapan yang sama Okay Tolong bahagikan 26.5 bahagi 2 ni Dapat berapa? 13.25 Okey betul. Ah yang ni senang sebab clue dia dia nak 2 minit yang pertama. Ah so 2 minit pertama tu mungkin dekat sini lah. Ni ni yang kat sini. Ah ni anda punya minit kan biasa. Ah ni biasa anda punya apa kalau dalam fizik ni y dia biasa adalah anda punya ah, dependent kan pemboleh ubah bersandar. So ni dia punya v lah. Okey, v gas. Ah so kat sini adalah anda punya dua minit yang pertama tu lah. Ha, ni mungkin minit pertama, minit kedua. Yang ni minit yang ketiga. Yang anda kata dia dah. Ha, uh, reaction dia dah stop. Sebab garisan dia dah straight mendata je. Okay. Maksudnya tiada sebarang. Tidak balas. Okay. So tahniah kepada yang berjaya menjawab sama jawapan macam saya. Okay. Dalam minit yang pertama. First minute. Ah. Uh, ah, Ya. Yeah. Jawapan dia 14.5 ke? Ya, yeah, betul. So, ni siapa yang jawab ni? Oh, Irfan. Ah, Irfan, tolong bagi apa tolak apa? Bagi bantu ke kawan. Oh, 14.50. Okey, anda ambil data yang ni kan? Ah, ya. Betul. Batu anda tolak dengan mana? T tolak kosong. Kan? Lepas tu satu minit tolak kosong kan? Ah, ha, so ah, ha, Yelah Maksudnya samalah yang sa saya Yang Ay. saya tulis ni kan? Okay setuju eh? Setuju. Okay so untuk raka untuk rakan-rakan So sebenarnya soalan B dengan C ni Dia similar je ah, ha, Dalam minit pertama Dua minit pertama macam tu je So minit yang pertama tu Minit yang pertama lah uh, Kita tak boleh nak pusing-pusing lagi ayat tu Okay so dari 0.5 Sehingga 1.5 uh, So yang ni kita tolak je lah Okay uh, 1.5 Daripada sini Sampai sini so kalau daripada graf tu uh, Daripada 0.5 kat sini Sampai ke 1.5 kat sini uh, Yang panjang uh, Saya harap nampak lah saya punya graf yang kecil tu Uh, okay so 20 Tak apa salah Kita track narrow dulu Tak ada masalah yang penting anda berani mencuba uh, 20 tolak berapa 7 kan Okay so 1.5 tolak 0.5 So kalau anda nak tulis dia punya tu tak payahlah Saya rasa terus bagi jawapan je lah uh, Unit samalah Centimeter per minit Okay dapat berapa jawapan 13 Ya, yeah, betul Tahniah kepada yang menjawab Siapa yang jawab tadi tu? Fakihah Alhamdulillah Maksudnya fakihah tu faham lah Nanti bantukan kawan yang lain eh Okay Saya turunkan lagi Ada masalah yang ni lah Dia tak boleh nak kekalkan Apa yang saya conteng-conteng tu Dia hilang terus Okay, so saya harap kita dapat Habiskan yang empat lagi eh Okay, dalam minit yang kedua So saya dah tak nampak Saya punya tu Ke saya nak kecikkan dulu ni eh. Kecilkan boleh kot. Nanti tak nampak kita punya data kan? Haa, okey. Baru nampak. Haa, uh, okey. Ha, dalam minit yang kedua, E. Haa, yang ni saya rasa saya tak perlu nak bantu anda lagi lah. Ha, anda bagi tahu jawapan je. Ha, maksudnya bagi tahu apa tolak lah apa, bahagi apa, bagi tahu jawapan. Untuk yang E tu. Minit yang kedua. So, minit yang kedua tu kat mana? Kat sini lah. Adakah kita kena membuat tangent? Kan sebab ni adalah uh, specific time kan? Kan okay, anda sedang mengira? Maksud saya tangent tu kita terpaksa buat yang ni. Eh, man, oh sorry. Terkeluar daripada tu eh. Okay, saya buat kecil sikit lah. Okay. Bila dia macam ni. Yang saya kata kita terpaksa buat tangent macam ni. Okay, so kita terpaksa buat lah. Y2 tolak Y1. Bagi X2 tolak X1. Um, tapi tak apalah kalau kita tak buat atas graf kan Okey ataupun kita ke IV dulu ni kita pergi pada soalan yang F Setuju eh 2 minit sampai 3.5 minit Okey so masa dia kita tolaklah 3.5 tolak 2. Mak ni yang ni adalah 34 tolak 26.5. Okey. Ha, ah, siapa dapat jawapan? Unit dia sama macam tadi eh. Iaitu CM padu minit tolak 1. Ha, ah, F. Siapa dapat? Siapa ada kalkulator? Cepat. 5. Ah betul 5. Okey. So yang minit ketiga ni pun saya rasa anda kena buat dalam graf nanti. Sebab uh, kita nak cari dia punya tangent dia. Okey nanti sebelum habis kelas saya share lah dia punya jawapan. Okey untuk yang ni tiga minit yang pertama. So tiga minit pertama ni anda ambil daripada sini je lah. So kalau anda perasan dia sama je pengiraan dia dengan yang A tadi tu. Uh, so kalau anda dah boleh faham yang A tadi dapat 11.33. Ah uh, yang ni pun samalah 11.33. Ah uh, lagi satu dia pun sama dengan yang yang B tadi tu. Okey. Sebab pengiraan dia sama je iaitu a uh, 3 tolak kosong yang atas ni adalah ada punya 34 tolak dengan kosong sebab dia adalah 3 minit yang pertama. Okey, tadi kita dah bincang. Ini pun dah. Okey, E dengan G ni. Siapa yang nak cuba? Cepat. Okey, minit kedua dengan minit yang ketiga. Okey, yang kedua tu, uh, minit kedua adalah soalan E. Question E. Dan untuk anda punya G tu adalah uh, minit yang ketiga ni. Ini uh, adalah soalan G. Kan dah nak tolak macam biasa je. Tak payah buat graf. Tapi takut dia tak accurate kot. Ha, siapa yang dah cuba kira? Sebab kita ada lagi satu minit je ni. Ada yang nak cuba? Okey, tak apalah. Nanti sebab kita dah tinggal seminit. Nanti anda ambil jawapan eh. Untuk soalan 1A tu saya berikan jawapan dia sebagai 12 eh. Dan untuk yang G tu adalah 7.5. Uh, ha, sebab saya rasa dia adalah menggunakan tangent. Atau kecerunan lah. Okey, so untuk hari ni kita berhenti setakat ni. So tahniah kepada 8 orang yang dapat join. So apa pun saya ada record Nanti saya akan share lah dengan anda Sama ada hari ni ataupun Selewatnya malam ni atau esok Okay So kita tamatkan dengan bacaan Tasbih Kafarah dan Surah Wal-As Subhanakallah Mawabi Hamdika an Allah Ila ila anta Astaghfirullah Wa atubu ilaik Wal asr innal insana lafi khus Ila lazina amanu Wa alu salihak Wa tawasabil haq Wa tawasabil sab Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wa barakatuh Okay. Sama-sama. Thank you, sir. Okay, sama. Terima kasih, cikgu. Okay, sama-sama. Terima kasih, sama. sir. Okay.